Selamat pagi murid-murid. Hari ini kita belajar pengurusan diri, patuhi nasihat pasti selamat. Murid-murid, ini ialah buku teks pengurusan kehidupan muka surat 30. Di dalam gambar ini terdapat 4 kawasan. 1, 2, 3, 4. Tempat-tempat ini ialah tempat yang bahaya di sekolah. Ini bilik suis, tempat pembuangan sampah, tangki air dan stor sukan. Tahukah murid-murid di manakah tempat-tempat ini di sekolah kita? Tempat bahaya di sekolah. Kita boleh sebut tempat larangan di sekolah. 同学们，这些就是危险 bahaya 的地方。 在每一间学校都有的，我们也可以讲 tempat larangan. Tempat larangan 就是不可以喜欢就自己去的地方. Mari kita baca nama tempat-tempat yang bahaya di sekolah. 1. Bilik Swiss. Bilik Swiss. 2. Tempat pembuangan sampah. Tempat pembuangan sampah. 3. Tangki air. Tangki air. 4. Stor sukan. Stor sukan. Kita baca lagi. Bilik Swiss, tempat pembuangan sampah, tangki air, stor sukan. Murid-murid, mari kita lihat tempat larangan di sekolah. Nombor 1, bilik Swiss. Ini ialah bilik Swiss. Di dalam bilik Swiss, murid-murid boleh nampak ini. Bahaya. Dilarang masuk. Ini ialah papan tanda. Bila murid nampak papan tanda ini, murid mesti tahu ini ialah bilik larangan dan murid-murid tidak boleh masuk sesuka hati. 同学们，这个就是 Swiss 的课室，在里面有很多这些大店的东西，在这个 bilik Swiss。 同学们会看到这个papan tanda叫 bahaya, danger, 危险，所以老师放红色，红色就是代表危险。 Dilarang masuk, 我们不可以进去，因为这边全部都是店，很危险。 Murid-murid, nombor 2 ialah tempat pembuangan sampah. Tempat pembuangan sampah. Murid-murid jauhi tempat ini kerana tempat ini adalah tempat pembuangan sampah. Kita buang sampah di sini. 同学们，这个就是tempat pembuangan sampah. 我们不要靠近它，因为这里是放sampah的地方。如果哪一个地方有sampah，就会有tikus跟lalat。
这两个动物是很危险的，因为它们会带病给我们。然后三八也是有臭的味道，还有危险的东西，好像破的玻璃，这些坏的东西，每个人都是丢在这个登巴本王岸三八，说同学们不要靠近这个地方，登巴本王岸三八。Nombor tiga, tangki air. Tangki air. 同学们，这个地方它是四方形的洞，是用一种铁盖住的。如果这个铁不见掉或者坏掉，你在这里玩，你会掉进去，里面就是水，它的里面就是水。这个很危险的地方不可以玩，如果你跌下去就是这样子了。Number 4, store 苏干 store 苏干，同学们，这个 store 苏干里面全部是收运动的东西，然后里面有这个规则，你们不可以进去这里，如果没有老师，因为这个全部里面是危险的东西，会撞到你的，所以如果没有老师，你不可以进去这里。Store Sukan. Tongxueman, 今天的功课在 Buku Activity 24跟25面，这边是一个学校的图案。楼上这里有 Bilik Swiss, Pejabat, Surau, Pusat Sumber, 下面是 Store, Mama Size, 然后这里是 Bilik RBT, 下面就是 Class BBKI 特殊班，然后后面是垃圾的地方 Tempat Pembuangan Sampah。这个就是一间学校，等一下同学们，你们去找哪一个地方在学校会危险的地方，然后你就把它画圆圈。